Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mobil nyetir oleh pengasir atau yang di kayu. Kaifa halukum sabah al kayu. Al yom saya ta'alam al lughatu al arabiyah di saf tali. Al mawdu' tafaddal ila al fasli. Al mawdu' tafaddal ila al fasli. Baik, hari ini kita akan belajar bahasa Arab tahun 3 bersama dengan Muallim Yunus. Hari ini kita akan fokuskan tajuk Tafaddal ila al-fasli. Selamat datang ke kelas. Unit yang pertama. Selamat datang ke kelas. Ulahizu wa ata'arruf. Jadi saya memerhati dan saya memperkenalkan. Hari ini kita akan belajar berfokuskan kepada huruf kha. Kha, huruf kha. Al-yaw. Al-yaw sanata'allam kha. Fathah. Bil-kasra. Bil-dhamma. Itu kita akan belajar huruf kha fathah, kha yang berbaris di atas, dan kha bil kasrah, kha yang berbaris di bawah, wa kha bil dhamma, dan huruf kha yang berbaris di hadapan. Thumma kha fi awal, kha di awalan, kha di awal kalimah, wa kha fi wasat, kha yang di tengah kalimah. Lepas ni kita tengok macam mana kha yang di tengah kalimah. Kha fi akhir kalimah, awal pada awal kalimah, wasat di tengah kalimah, wa akhir kalimah. Huruf kha fi akhir kalimah, pada akhir kalimah yang kita akan belajar hari ini berkenaan tentang ini. Thumma, kita akan belajar tentang kha bi harakat tawilah, huruf kha yang dibaca panjang, harakat tawilah, huruf kha yang dibaca panjang. Kita akan belajar. Thumma kha as-sakinah. Thumma kha as-sakinah, huruf kha yang bertanda sukun. Kita akan belajar juga. Thumma kha al-musaddadah. Dan akhir sekali kha al-musaddadah, iaitu huruf kha yang bertanda sabdu. Okey, baik, next. Kita ke muka seterusnya. Itu muka surat Ithnani, muka surat yang kedua. Huruf kha yang awal tadi yang mu'alim sebut kha bil fathah. Huruf kha yang berbaris di atas, iaitu berbaris fathah, berbaris di atas. Huruf kha yang berbaris kasrah, kha kasrah yang berbaris di bawah, dan huruf kha dhamma, huruf kha yang berbaris di hadapan, dhamma. Thumma huruf kha, kita masuk kepada dua, huruf kha di awal, huruf kha di awalan, itu di awal kalimah. Tengok di awal kalimah macam mana
Rufa', tengok macam mana rufa' di awal kalimah. Tengok macam mana. Nampak macam separuh kan? Kha' di awal kalimah. Thumma kha' rufa' di tengah kalimah. Iaitu wasat. Kha' fi wasat. Kha' fi Kha' fi wasat. Di tengah kalimah. Huruf kha di akhir kalimah. Tengok macam mana huruf kha di akhir kalimah. Kita baca kha. Khashabun. Qi. Qimarun. Qu. Khurujun. Kha. Khurufun. Qi. Nakhilun. Khun. Maqbakhun. Boleh ulang, boleh tengok. Lepas ni boleh ulang balik apa yang umumnya semua baca. Aqra'u wa uhadidu. Baca. Khamsatun bakhilun yatbukhu. Baik, kita ke muka surat seterusnya, iaitu berkenaan huruf kha bil harakat tawilah. Huruf kha bil harakat tawilah. Huruf kha yang dibaca panjang. Itu panjangnya Rahmat. Rahmat alif ya waw. Kha khi khu. Kita baca kha tamun. Apa kha tamun? Tengok gambar apa benda. Rakhisun. Rakhisun. Suhurun. Khot bin harakat tawilah. Panjang huruf khot yang dibaca panjang. Khotamun. Rakhisun. Suhurun. Kemudian Aqra'u wa umayyizu. Aqra'u wa umayyizu. Baca Aqra'u wa dan umayyizu. Bezakan. Khalidun. Ini kok harakat tawilah panjang. Khalidun. Kharaja. Ini bukan. Bakhilun. Kok harakat tawilah yang berbunyi panjang. Khiyarun. Bakhurun. Kok harakat tawilah. Kok yang dibaca panjang. Bakhurun. Ini khusyuan. Tidak. Okey, baik, kita ke muka surat seterusnya. Muka surat yang keempat, Arba'atun. Iaitu berkenaan kha as-sakinah. Huruf kha as-sakinah. Iaitu huruf kha yang bertanda sukun. Nampak tak huruf kha bertanda sukun? Nampak tak? Kha yang bertanda sukun. Itu kha as-sakinah. Macam mana tanda sukun? Ini maknanya cuba tunjuk. Tuliskan macam mana tanda sukun. Tengok eh. Dia bulat tu. Okay, jadi tak tahu. Baik-baik silap. Mohon padam balik. Padam balik. Okey. Tanda bulat. Bulat. Bulat tanda sukun. Boleh tak tu? Tengok dia bulat ni. Khot as-sakinah. Macam mana dia, dia ada tanda sukun. Khot dia ada tanda sukun. Bacaan dia macam mana? Makhzanun. Rukha itu tidak berbaris. Dia mati. Sukun. Makhzanun. Itu. Khot as-sakinah. Makhzanun. Stop. Thumma. Yang kelima ialah kha al-musaddadah. Kha al-musaddadah. Tengok ni. Kha al-musaddadah. Kha al-musaddadah. Iaitu huruf kha yang bertanda sabdu. Nampak ni? Huruf kha yang bertanda sabdu. Macam mana tanda sabdu? Mu'alim dia cuba tulis. Cuba tulis. Sabdu ni. Boleh dah. Jadi dah sikit-sikit. Haa tu. Ada ni tanda sabdu. Tanda sabdu. Kha yang tanda sabdu. Macam mana bacaannya?
Sakhanatun. Sakhanatun. Ya. Kalau dipecahkan, sebelum dia dikahwinkan, digabungkan, di khok ni ada dua. Kemudian diganti dengan tanda musaddadah. Khok al-musaddadah ni. Diganti dengan tanda sabdu. Sakhanatun. Sakhanatun. Okay, baik, untuk pelajaran kita untuk minggu ini, setakat ini sahaja. Setakat ini sahaja yang kita belajar. Syukran jazilan. Ma'assalamah. Wa ila liqa. Bye. Jumpa lagi minggu dan seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.